Lepas ni, kakak dah jadi isteri Abang Zafran. Tapi Budi tetap nombor satu dalam hidup kakak tau. Sayang kakak. Tidak lagi mampu percaya. Terangilah gelapku walau dalam gelita. Dengarkanlah aku, jiwaku tulus untukmu. Awak tahu saya rapat macam mana dengan Budi. Kalau saya terpaksa buat pilihan, saya pilih Budi. Tak ada orang lain yang boleh ambil tempat you, Kiss. No one can replace you in my life, Saz. Saya nak nikah dengan Kiss. Saya boleh undur diri. Saya tetap kena keluar dari rumah ni, kan? Diam! Diam! Tolong saya. Mana Pia? Dia bini kau! Takkan kau tak tahu bini kau kat mana? Mana Pia? Pia, Rabu hingga Jumaat, 9 malam. Salam Ramadan, setulus ikhlas daripada TV3.